Dion Cools hampir dinaturalisasikan oleh China. Media China melaporkan pemain pertahanan negara, Dion Cools pernah dicuba untuk dinaturalisasikan oleh Persatuan Bola Sepak China, namun perkara itu tidak menjadi kenyataan dan sebaliknya memilih Malaysia. Bekas bintang kelab Brak itu pernah dirisik oleh sebuah kelab di China dengan tawaran hebat iaitu Jiang Susuni. Memiliki keturunan darah Cina di sebelah ibunya iaitu Hakke yang majoritinya tinggal di utara China menyebabkan China tertarik untuk mendapatkan beliau. Beliau yang dilahirkan di Sarawak memilih Malaysia sebagai pasukan seniornya selepas beraksi di dalam Sport Junior Belgium. Dion Cools beraksi cukup baik bersama skuad Harimau Malaya dan berjaya mengekang serangan China sehingga berjaya mengikat kedudukan seri satu sama. Beliau turut beraksi sepanjang 90 minit dalam perlawanan tersebut dan ternyata beliau merupakan tonggak penting bagi skuad Kim Pan Gun. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.